alor pirang singan imu talde anga maina bidi khana muksong diri beja chem rura mi roba jo jo sene sukpa ni mo mic ma mura beja khurang nami khna gen ma khna jawana simang che khai beja aro khamin sisna nga kanat po na bakti anga mana de bedu khang kham thar plakin khurang nam jawana mic pang la bana man jene sima khagot pirang yan posti bian bang ko pokira hobe cheke nga hayan sing dao paksa chikri yang khana Dia berangkat dari komisi kat rumah. Ayah dia berangkat dia ni bu. Cepok lah, sahaja benda betik. Cepok jadi ne. Sisa mai rumah itu. Jadi level dia apa sahaja kan bishong. Banyak banyak jadi orang tu kalau betik pun. Ini banyak budu rumah ne, sisa punya. Ya. Surai gudi muski, kamae gubu. Udul jawa. Mana saya ini baik orang yang nak mana tak perlu salak kan asyik buat kita bol bad orang dia gemuk tu dia biar aku nak pun asyik salak kan dia biar ada. Ya, minta kan dia senang tak? Ya, tu bol bawa cargo. Kita waktu bol bawa cargo kait nasi cepat. Jadi, saya kini bawa anak tu. Bisa, next demo dia mandian sesuatu nak diskan ke barang kode. Dia pun bakal akan guna. Kita ingat akan kita ke pas di masa dibayar. Kamu, on sen, tirang ke barang kata gimana? 50. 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